warna dalam kening. Nak lukis kening yang ni kali ke 40,000 kali. Bila kata depan jangan warna, warna belakang je. Depan jangan warna, warna belakang je sis. Woohoo. Gitu. Ucap Himalaya. Okey, color dark brown dia. Okey, betul-betul dark brown. Tapi dark brown yang sangat cantik lah. Dia bukannya terlalu gelap. Dia color koko tu, dia tengah-tengah. Lawa-lawa. Cantik, cantik. Depan jangan warna kalau nak lukis. Kening, ya Allah kak. Tu dia. Bila surut dekat banjir, rumah Bila dah surut dah. Alhamdulillah. Nampak jalan dah. Okey, ambil sikat yang disediakan dekat pensel eyebrow ni. Okay, nice blend. Tolak depan. Sebab tu lah bila kata warna depan tak boleh. Bahagian depan tak boleh warna disebabkan ni. Nampak tak? Tu dia tu. Ish, lol. Kan ni? Kena beli ni. Kena tiru bila punya makeup. Tolak-tolak naik depan. Tu dia. Ha. Hampa pun kena pandai buat kening lagu Bella jugalah. Jangan Bella sorang-sorang. Okay. Kening Bella bagitahu siap, dia akan segak lepas kita concealer. Baru segak. Eyebrow tu waterproof dah. Waterproof yang waterproof. Okay, eyebrow pencil daripada Ukaya Malaysia RM29. Okay, ambil concealer ni. Concealer Riva. Ya. Ambil concealer Riva. Okay, ni concealer Riva. Dia dapat sekali dengan Brui. Okay, apa tengok bila concealer ni Bella? Bila concealer dekat atas dulu, bismillahirrahmanirrahim. Mampu eh. Woohoo! Okay, kita concealer dekat atas dulu, bismillahirrahmanirrahim. Concealer macam ni. Oh, terbabas termasuk juga. Gitu. Okay. Alah-alah nak beli, nak bein tu shopping barang-barang lain juga. Janganlah beli concealer je. Kena beli banyak item. Sampai tu seronok. Woo! Nampak tak kena belas ni? Buat macam ni. Concealer Riva ni kan? Concealer Riva ni dia elok, dia coverage. So dia boleh tutup kita punya bulu-bulu kening. Tapi dia ada satu kod je. Kod dia ni untuk sesuai untuk light to medium. Light to medium lah dia punya kod ni. Okay, nampak tak? Eyebrow apa? Eyebrow ni Okaya RM29. Okay, Masya Allah kita concealer kening dekat bahagian bawah pula. Tarik kita. So dia jadi tajam gitu. Concealer Riva ni kalau you all beli, dia tahan berapa lama bila nak bagi tau, dia tahan melebihi 6 bulan. Melebihi 6 bulan guys. Dia dapat sekali dengan beri. So hang tak risau dah. Tajam, bagi tajam macam tu. Dia dapat sekali dengan beri dah. Sukok tak kalut lah nak cari tahu mana adik tak kalut. Nak cari tahu mana beri kan. Duduk tahu mana ada siap. Okay, tarik main depan. Tarik main depan. Okay, tarik main depan macam tu. Light-light je tarik depan. Untuk tu dia tarik lah. Untuk kening, jangan letak concealer banyak sangat. Sagi takut apa tak pandai blend. Tarik sini sikit light-light macam ni je. Tu dia. Tu. Gamak-gamak nanti cemui kita makeup, barulah kita hire more untuk makeup kita. Okay, ambil brush kosong. Kita just dab. Gitu. Kita ratakan kita punya concealer, guys. Okay, ratakan concealer Riva ni. Kena ratakan. Kalau tak rata, tak lawa, sis. Ni, malam-malam kan, laki leno, anak leno. Lepas tu free, hampa pulak tak mau, tak mau tidur lagi, tak mengantuk lagi. Praktis makeup, Bella sekata. Praktis dah rugi . Orang selalu praktis ni, makin lama makin pandai. Kalau lo belum start, kena start lo ni. Dengar Bella kata ni. Kalau lo ni takut-takut lagi nak start, takut-takut lagi nak conteng kening, kena start daripada sekarang. Tolonglah dengar cakap Bella Azhar. Nampak tak kening Bella? Bella sambil Bella popek, tangan Bella berjalan. Gudung-gudung. Nak bagi apa tengok, Buat kening macam mana, lepas concealer kening jadi macam mana, tau kan? Nampak tak?
Okay, tarik je ha, tolak je ha. Bagi kena sikit bahagian depan tu, kita nak bagi nampak depan tu natural. So, dia tak nampak heavy lah. Ni adalah primer mata. Primer eyeshadow. Primer ni bukan saja untuk muka, tapi untuk mata juga kena ada. Tu dia. Mak Saleh pakai Mahala dah, kita baru mula. Ni dia. Ni. Lalisa primer. Siapa ada kelopak mata gelap, pakai eyeshadow tak lekat, pakai colour kuning, colour, nampak colour koko, pakai colour merah, nampak colour koko, pakai colour biru, nampak colour koko. Tak boleh. Kena ada Lalisa primer ni. RM39, 9 kupang. Tahan setahun. Lambat dah habis. Kalau untuk diri kita memang lambat dah habis. Sebab apa? Kita letak sikit-sikit saja. Siapa kelopak mata gelap kena pakai ni. Lalisa primer. Ambil letak dekat kelopak mata. Dek lagi ni. Ni. Tengok ni cara saya bersiap ni petang ni. Janganlah saya seorang je bersiap. Kena sama-sama bersiap. Ada rezeki lebih bila kata beli. Penting dalam makeup. Orang tengok remeh-temeh je kan, tak boleh. Sebab benda ni sangat penting dalam makeup. Kalau tak pakai, sebab tu lah selalu kata Bella, pasal apa saya pakai eyeshadow selalu luntuk. Pasal apa saya pakai eyeshadow tak sampai tengah malam. Tak sampai 2 jam cahaya. Ni dia. Tak letak benda ni, ni lah benda dia. Rahsia setiap eyeshadow, okey. Siapa kelopak mata gelap pun kena letak, dia nampak cerah gebu sikit. Gitu. Okey. Okey, tengok eyeshadow pula. Kita ambil colour. Ambil colour cerah. Dia ambil colour cerah. Ketuk. Pejam mata, letak. Tu dia. Pejam mata, letak. Ni. Kita borong, apa kita borong, kita jual tu. Nampak? Okey, letak okey color dekat mata tu, dia macam soft sikit color dia tu. Open kelas nanti Kak Bella open. Nanti Kak Bella open kelas ni, sabar siap sikit lagi. Okey. Cantik kita punya. Nampak tak, letak satu color. Sebab apa Bella kata ni? Color bila pakai ni, color dia paling, orang kata apa, paling soft lah. Dia tak berapa nampak. Tapi disebabkan kita letak Lalisa primer ni, terus nampak. Nampak? Dia ada juga color dia. Kalau tak pakai Lalisa primer tu, heran mana eyeshadow awak tak nampak lekat-lekat pun. Kelas kat mana selalu? Bila buat satu Malaysia? Bila ni tinggal Indonesia, je tak pergi. Singapura, Brunei semua bila dah pergi dah. Lepas tu kita ambil colour yang gelap sikit. Kita letak lah colour apa ni. Kita letak lah colour lain sikit. Dia macam colour... dia macam colour merun-merun. Tak merun tau. Bila letak ujung ujung mata je. Letak ujung mata blend. Blend macam tu. Letak ujung mata blend macam ni, geng. Padaku... Tengok eyeshadow Kak Bella jap ni. Ambil colour pekat sikit. Tak kisahlah colour merun ke. Colour yang gelap-gelap sikit. Letak ujung mata. Gitu ni tengok ni. Tu dia lawa kalau kita tengok ni. Tengok step wajah ni. Okay, letak blend. Okay. Dia jadilah macam tu mata kita. Jangan kau. Okay, kita blend. Okay, lawa. Lepas tu ambil shimmer. Letak dekat kelopak mata, dekat eyelid ni. Ambil shimmer. Ambil shimmer. Letak dekat eyelid. Tu. Senang je bila ajak. Ujung ni ambil colour gelap-gelap sikit. Colour merun-merun ke, purple-purple ke, colour dark-dark brown ke. Ambil letak. Yang ni shimmer, ambil shimmer yang cerah-cerah. Letak dekat eyelid mata. Tu. Bila hangkok, kok. Tu dia. Bila sambil bila, bila tiap kokang, tangan jalan. Dah lawa, dah kok kalau pandai buat eyeshadow lagu ni kok meletup.
Ni berapa colour Bella letak? 3 colour. Satu colour coklat, lepas tu kita letak shimmer. Hujung-hujung ni kita ambil lah colour dark-dark brown sikit. Ha, gitu. Kaizen tu kasih. Kaizen ke Kaizen ke? Kasih lah. Murah rezeki Kaizen. Ah ha, tu. Ah ha, sudah lawa dah mata. Ha, kena buat lelek ke ni pun macam. Ha, nak buat letup. Ha, ni. Eyeliner bilas RM29.9 kupang. Waterproof. Okay, so kalau berpeluh ke apa ke, dia memang tak hilang lah. Memang lekat elok. Color hitam. Okay, tengok Bella pakai. Ni color hitam lah. Okay, tengok Bella letak dekat ujung mata. Ni kita buat ekor dia panjang sikit. Okay, ha, tarik macam tu eyeliner. Daripada hujung tu tarik masuk dalam ni. Tapi dia, ha, lagu tu. Nampak senang tu bila buat tu. Eh, nampak mudahnya dia pakai eyeliner. Tapi kalau kita pakai tu, terbedak. Ha, tu dia. Inilah rahsia kalau nak mata nampak lain, nampak mencengar arab-arab sikit, kena ada eyeliner. Kita warna dalam ni. Oh, tu dia. Aku kata dah. Nampak ada eyeliner ni. Eyeliner bila hitam pekat elok ni. Tak berayak kalau berpeluh, tak hilang, maintain saja. Ha. Eyeliner bilas ni yang syoknya sebab eyeliner ni mata dia halus, nampak tak? Mata dia halus. So senang kalau kita nak ojok ni dia senang. Ha, sebab dia halus, mata dia tu halus. Oh Allah, kalau je. Ah, tu dia jadi dah eyeliner sikit. Ha, hari ni nak pakai bulu mata. Nak eyeliner nak buat tak lalat tu je ni ambil. Terkepik Zai. Kepik bulu mata ni bila pakai mascara. Lepas tu. Gemuknya Bella sekarang. Allah Akbar. Ya Allah. Mulut yang laser yang tenyek macam yang belakang ni, ha. Tak apalah, gemuk pada gemuk lah, macam mana ni nanti kalau aku kurui dia abad pula. Eh, tak eloknya kurui dulu berisi elok. Ha, tu dinenek-nenek yang manusia tu tu. Okay, tu kena sumbat cok badak dalam mulut tu. Ha. Jenis-jenis toh hak dia hak duk tekan telefon tu pun dahsyat tau kalau tengok tu. Serbuk tak kena, ha, serbuk tak kena. Kita berisi, dia kata, gemuk ni sekarang. Kalau kita kurui pula nanti, dia kata, kepingnya tak elok lah. Dulu berisi nampak manis. Ha, tu dia tu, orang tu. Gemuk tak kena tu. Nenek ni kena tendang ambil duduk planet Pluto tu. Okay, muka memang kena prep dulu. RM49. Ada shimmer, ada natural. I pakai natural lah. Ha. Ambil setting spray ni. Ha. Bella dah prep dah muka. Dia sebelum dan juga selepas makeup. Okay. Lepas tu letak serum. Betty Beauty. Setting spray. Lepas tu ambil serum. Serum Betty Beauty. Okay. Serum Betty Beauty. Serum treatment. Dia membantu untuk masalah kulit. Lembapkan kulit. Okay. Letak serum Betty Beauty ni serum dia. Siapa ada masalah jeragat-jeragat, jerawat-jerawat. Lepas tu, apa lagi? Muka parut-parut hitam kena letak ni. Serum Betty Beauty. Letak serum. Dah letak serum, letak moisturizer pula. Ni. Letak serum. Letak moisturizer. Lepas tu ambil primer, letak primer pula. Ya Lili, ni bahan prep. Ni primer letak satu muka. Serum satu muka.
Lepas tu kan base dia akan jadi melekit, melekit, melekit. Letak foundation baru on. Lepas letak ni, kalau contoh siang nak pakai sunscreen, baru pakai sunscreen. Orang ini bila tak pakai pula sunscreen. Lepas pakai sunscreen. Okey, muka ada lubang-lubang. Ambil letak pore. Pore filter ni, pore filter. Untuk apa dia? Untuk siapa yang ada pori-pori terbuka, ambil letak. Bila suka letak. Terus smooth, nampak? Okey, bila letak. Jangan banyak sikit je. Nampak ni? Tu. Terus hilang bulat-bulat tu. Tak hidup sikit. Bila tak banyak, bila suka tangi je. Muka bila kalau pakai foundation kat sini suka nampak lubang-lubang dengan kat hidung-hidung ni. Okey, letak pore filter. Pore filter ni sebelum pakai foundation, kena letak dia. Dia untuk siapa yang ada muka lubang-lubang, kena letak pore filter daripada Okaya. Pore filter. Letak macam tu. Bila dah letak, barulah letak orang-orang corrector. So, I nak letak orang corrector RM19 saja. Orang corrector. Lawa je orang dia. Tak pekat sangat lah. Okey, cantik gila dia punya apa? Orang corrector dia sebab tak hitam sangat. Bukan, tak pekat. Lightnya dia punya orang corrector dia lah. Orang corrector daripada Sugar Gold. Kata dek. Dek. Gili. Lili. Gili. Okay. Cantik weh dia punya orang corrector tak pekat weh. Kita ambil Okaya Coat Medium. Foundation Okaya. Bila Baal cakap harga dia memang RM79 daripada dulu lagi. And foundation dia bukan saja untuk daily. Kalau pakai kat pengantin pun lawa. Sebab foundation dia sangat-sangat cantik. Ringan-ringan nak mati. Woi. Tak bila ambil kat tangan pergi habis buang. Ambil kat tangan. Kalau untuk sensitif boleh ke boleh? Yang boleh-boleh. Lawa FD Okaya ni percayalah cakap bila dia ringan nak mati. So dia memang love, I love foundation from Okaya. Foundation Okaya ni sejak 2016 lagi. Lama dah apa? 16 lagi sampai sekarang masih hot di pasaran. Sebab apa? Sebab ramai gila dia punya pengguna, reputation dia memang tinggi hamba. Hamba tengok bila blend, kita nak top up sikit dengan argan oil. Siapa yang suka makeup glow-glow, pakai foundation glow-glow, kena top up dengan Sugar Gold Belas. Okey, ambil top up sikit dekat span 1, 2, 3. Glow, yang ni finishing dia glow. Dia tak dia semi matte, semi lah. Dia tak glowing sangat, dia tak matte. Siapa yang nak glowing-glowing pun nice pakai yang dia. Okay. Woo! Okay. Coverage lah. Dia punya foundation memang coverage lah. Lepas tu dia ringan. And colour dia memang memang love. So colour dia memang lawanya. FD Okaya nak FD Okaya. FD Okaya memang best-best gila. Percayalah cakap bilas. You all spend RM79, you all takkan murung. Dia bukannya yang biasa-biasa punya FD. Dia luar biasa dia punya FD. Pengantin, ramai gila MUA pakai dia untuk makeup pengantin. You all boleh tengok dia cantik gila lah. Okay. Bila pakai colour medium? Cantik. Percaya dia cakap bila foundation kaya ni memang love. Transfer tak? Kalau tak mau transfer, kena set dengan loose powder tak transfer. Confirm. Apa-apa foundation pun kena pakai loose powder. Baru tak transfer. Kalau macam ni, pegang ni. Dia ada. Dia lekat kat tangan kalau tak set bedok tu. Tapi dekat muka still ada. Okay. Dek. Ni Spamela. Spamela RM19, RM9 je. Spamela RM19, RM9 je. Kita dek macam tu. Nampak lah. Bila pakai coat medium. Dia ada coat light. Coat light dia pun bila boleh pakai. Sebab light dia tu tak terlalu cerah. Light dia tu ngam-ngam lah.
Cantiklah untuk Asia punya skin tone. Like dia kalau dengan FD True Look, like FD True Look lagi cerah. Dia like dia memang nice-nice je. Spam tu kena basah. Yo, kena basahkan. Kena basahkan. Spam bila ni tinggal 19 hari, 9 kupang je ke? Tengok. Nah, kita dah. Okay, kita letak shading ni sikit. Kita letak sikit shading. Anak aku duk goreng, kita cok badak dia tu. Okay, nice. Kita letak blusher sikit. Okay. Bila pakai shading melas apa? Ni shading melas, wawa sayang. Sebab melas tak suka shading yang terlalu gelap. Bila suka light-light nampak dia. Shading ni gelap, light je. Tak ada je. Ni, Bella punya ni dah habis dah. Tunggu yang baru. Tunggu yang 2.0. Yang ni yang 1.0. Tunggu 2.0. Okay, tengok tak mata Bella nampak dah ada line-line bawah tu sekejap Bella ajak apa. Siapa yang ada smiling-smiling tu kena tengok ni. Siapa yang ada smiling-smiling tu kena tengok. Bella tak ada smiling. Tapi Bella ada fine line. Okay. Siapa yang ada smiling-smiling tu, you all ambil ni je. Beruih je, you all ratakan. Sebab tadi, FD tu dia tak masuk dalam pelipat tu. Haa, gitu. Begitu juga lah, smiling lah, tarik je tepi-tepi tu. Awak pergi masuk. Smiling pun sama lah, ambil ratakan dia. Dia tak lapis dah lagi. Nak letak concealer sikit bawah mata. Setiamu. Letak concealer sikit eh. Okay, letak concealer sikit. Okay, letak concealer sikit. Saya boleh letak concealer sikit. Permata. Okay, nice. Ha, tu. Okay. Kita nak letak blusher ke tak? Ya, letak blusher sikit, blusher lembut. Allah, the dip dah. Kalau tak blush krim sikit. Blush krim, nah letak sikit. Blush apa refor. Oh, lawa lah. Bukalah emas permata. Allah tertutup dah aku punya tergabih dah. Belas punya. Hari ni kita nak pakai loose powder Mua Belas. Translucent. Mua Belas punya perfume habis dah. Okay. Translucent. Mua Belas punya loose powder dah habis. Maybe kalau ada dekat Tim Belas, boleh beli dekat Tim Belas. Okay, ambil. Bella punya apa loose powder memang FD gila. HD gila. Sangat halus dah terlalu halus. Apa? Halus dah terlalu halus. Tu nampak tak bila kita set? Kita set apa before after tu. Woo! Okay, loose powder Belas ni. Ni, Pak Belas ni. 19 hari, 9 kupang ya.
separuh dulu, sebelah dulu. Muhajabatahu kan hadum se. Okay, benda tu. Tak buka siapa ni, tak buka ya. Okay, Bila letak. Ni lu sebab dia Bila nak ambil pah Bila. Sebab Bila 19 lagi, 9 petang je. Senang tu nak letak lu sebab dia. Untuk pakai lu sebab dia dengan kopek powder. Lu sebab dia, kopek powder pakai ni. Okay. Okay. Yeah. Dedek satu muka. Dia pun ambil handuk. Pi lah, Mak kata dah nak lapak susu, pi makan susu lah. Okey, kita pakai bulu mata sih, kita pakai bulu mata. Bila pakai bulu mata baru dia main-main lanjut jelek. Okey, so. Kita kepit dulu kita punya bulu mata, kepit macam tu. Pi pakai ni, pi minum susu buat hang ni. Oh, we request punya macam hang ni, saya nak makan tadi. Awak hendak pi makan bawah tu. Ngacau eh hang tu. Kacau antara bangsa. Okey, kita punya, kita nak terangkan balik kita punya eyeliner. Bang, kena pakai eyeliner, kena terangkan balik. Tak boleh tak terang. Okey, eyeliner kat Bell. Eyeliner Mua Belas RM29. Okey. Kita terangkan balik kita punya eyeliner ni, guys. Guys, kita kena terangkan balik. Allah. Okay, kita terangkan kita punya eyeliner. Ya, baru dia nampak mana-mana mana-mana jelita. Ha, gitu. Set. Kita nak letak lalisa sikit celak hitam dekat dalam ni. Yes. Barulah elok. Tu, dia tak nampak dah putih ni. Oh, awak tak habis. Oh, dendam nampak mata tu. Macam acu rai. Ah, aku tu. RM40. Oh, tu dia perfume wara yang terbaru. Okay, Bella pun sebab perfume wara, kot wara. Allah, wanginya. Astaghfirullahalazim. Weh, tak sedap mengusik. Nak makan, hang. Ya Allah, wangi lah. Tolonglah percaya cakap Bella. Maksud hang ni, tak kira aku pernah nampak balik tenda wai lagi kot ni. Ni! Wangi tak tahu nak habak perfume warah. Lila cakap lah. Siapa yang dah pakai perfume warah bawa habak lisa kat Bella ni? Perfume warah satu kot bau vanila coklat wangi tak tahu nak habak. Dia vanila coklat lembut lah. Siapa kat sini peminat vanila lembut bau macam kek-kek macam nak makan. Apa kena try. Saya pakai bulu mata ni, dia pak je sengah. Ngepek pula tak ada. Oh, tu dia pakai bulu mata tu. Walau ke hujung dunia. Biasa eyeshadow pakai palette yang mana, Belas? Bila pakai seri, banyak palette apa Bila pakai? Bila palette tak setia pada yang satu? Bila curang? Eyeshadow banyak palette, banyak banyak brand Bila pakai apa? Sabar, Sat, nak pakai bulu mata ni. Pengepit tak ada, kita pakai pengepit Mak Belas, pengepit uban Mak Belas ni. Dia kalau balik main rumah Belas, kok cabut uban, Sat? Tak buat, Sat. Oh, kita nak topak dengan blusher. Kita nak pakai blusher, blusher Okaya lah. Kita pakai blusher Okaya apa? Mana blusher Okaya? Blusher Okaya yang ni kod 06. Bella favorite 06 je. 06, 05, 03 tu favorite Mua Belas. Okay. Uuuuy. Okay, terletak. Letak blusher. Ha, tarik lagu tu. Ha, letak. Nice. Okay. Okay, nak kali stick. Aku selalu
ambil shading-shading Bella tadi. Kita letak highlighter sikit. Allah, silap dah. Lepas indahnya perkasihan semacam ku rasakan. Ya, tak shading kan? Ni ah. Dia Dahlia. Kod Bailey. Demi kerana sayang apa jua. Jiwa dah. Highlighter buat belas. Engkau saja yang Bella tak letak mascara. Prima donna pun macam mana pun wangi lah kau. Kau takkan menyesal beli. Lihat tu je Bella beritahu. Ha. Ambil spray berkaya. Zah, zah, zah muka. Oh, dia. Dah habis. Oh, mata tak buh mascara dah tak buh. Bella, Bella makeup. Thank you so much ya tengok Bella. I love you too so much. Kalau ada rezeki lagi Bella, Bella live balik tau. Okay.